Gajah. Ganteng ire. Enak. Persiapan turun tanah. Ini yang mau turun tanah ini. Aduh, macim. Wah, ini anaknya ini. Namanya Adam. Ngelak. Ini siapa sih iki? Barang. Namanya siapa namanya? Siska. Ya lah. Ya. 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 Ya.
Ini masjid ringi gue. Iya. Kita ngibulung kan, malah kalah. Mending kita kacang.
Oke, kacang bohong sih kan. Akan anak tok ya. Pesen lo dok ada aja. Jadi pesen aja kan pesen aja. Oh, nanti aku merantau di pesen kayak begini. Kenapa nak kesan? Pesen aja kira aku kana sabar memalikan aja mana lo. Sebini, oh cik sebini kan nak ngaji je. Nak ngaji ni penuh kotoran. Sedih. Di apa dia? Ada makan bohong. Anak kan doa demi dia. Lo apa lagi mau ni nak? Lakana ia mau ada. Aduh canggung. Nah. Tak kau kenyang. Lada mau lagi dah. Ada sebini kan lagi. Masih sekarang kilo ni dah. Jangan bohong jauh. Ada lagi yang. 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 Ada lagi. Eh, yo jak toleh. Ya nak anak ko kunci ha. Ya jak ku mengana. Angge di benje. Mengana. Penyalu kakanan dia. Aji mana dokter ka ade? Pulpen, pulpen, pulpen. Eh, mari ka pulpen dia. Pulpen. Nah, usah, jangan ke sini. Oke, jangan lupa like, subscribe, comment, dan share. Dan ya udah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.